Muka surat 56. Bab la yatawadda'u minasyakki hatta yastayqina. Bab ketiga, seorang tidak harus mengulang wuduknya apabila ia ragu kecuali atau hingga ia yakin batal wuduknya kerana hadas. An Abdullah bin Yazid al-Ansari radhiyallahu anhu annahu syakka ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam أنه شكا إلى أنه شكا أو شكا أنه شكى إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة فقال لا ينفتل أو لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Diriwayatkan dari Abdullah bin Yazid al-Ansari radhiyallahu anhu, ia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang seorang yang merasa dirinya telah kentut ketika sedang solat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, ia tidak perlu membatalkan solatnya kecuali apabila ia mendengar suara kentut itu atau bau kentut itu tercium olehnya. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا أما بعد. Masih dalam pembahasan berkenaan dengan kitabul wudu, berkenaan dengan al-wudu. Saya bahaskan dalam kelas yang lalu berkenaan dengan apakah arti wudu dan kenapa wudu diberi nama wudu. Wudu daripada kata al-wadha'ah. Al-wadha'ah artinya bercahaya. Wudu diberi nama wudu disebabkan kerana orang yang berwudu akan diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala pada anggota wudunya nanti di hari kiamat, sebagaimana dalam hadis yang lalu pun kita perbahaskan bahwasanya umatku, kata baginda Rasulullah, akan dibangkitkan nanti di hari kiamat ghurran muhajjalina min atharil wudu. Ghurran adanya cahaya pada mukanya, muhajjalina cahaya pada tangan dan kakinya, kesan daripada al-wudu. Hadis yang diriwayatkan juga oleh Imam Al-Bukhari, hadis yang kedua dalam babul wudu, yang menceritakan tentang bagaimana kesan daripada wudu itu akan membawa cahaya kepada anggota wudu orang yang berwudu. Dengan demikian kita dapat memahami kenapa wudu diberi nama wudu, yang asal arti bahasanya adalah al-wadha'ah, yaitu artinya bercahaya. Wudu secara ilmu fiqah, tadi secara bahasa, definisi wudu mengikut ilmu fiqah adalah membasuh anggota yang ditentukan dengan niat yang ditentukan dan cara yang ditentukan. Disebutkan membasuh anggota yang ditentukan, artinya tidak semua anggota yang ada dalam tubuh badan ini yang diperintahkan untuk dibasuh, tetapi terhad kepada beberapa anggota sahaja. Dan kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman yang menyebutkan tentang kaifiyah, cara dalam wudu, ada dua perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah perintah untuk membasuh, yang kedua adalah perintah untuk mengusap, yaitu wa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum atau wa arjulikum ila al-ka'bain. Ada dua bacaan, wa arjulakum dengan baris atas pada huruf lam dan juga wa arjuli baris bawah pada huruf al-lam. Dua-dua cara bacaan itu ada dan mempunyai penjelasan yang panjang lebar dari segi hukumnya. Falhasil di sini Allah memerintahkan, wahai sekalian orang beriman, kalau kamu hendak mendirikan salat, faghsilu wujuhakum, basuhlah wajah kamu. Kemudian wa aydiyakum ilal marafiq,
tangan kamu sampai kepada siku-siku. Kemudian wamsahu, usaplah. Perintah yang kedua. Biru'usikum, kepala kamu. Bi ru'usikum. Nanti saya bahaskan bi-nya. Usaplah kepala kamu. Wa arjulakum, dan kedua kaki kamu. Ilal ka'bain, sampai kedua buku lali. Ada berapa perintah yang dilakukan oleh orang berwudu? 2 perintah. Yang pertama membasuh, yang kedua adalah mengusap. Ketika menyebutkan membasuh, Allah sebutkan wamsahu waghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Basuhlah wajah dan tangan. Ketika perintah mengusap, terletak di situ kepala, dan setelah kepala itu kaki. Jadi seakan-akan mengikut secara zahir 2 anggota dibasuh, 2 anggota diusap. Ya. Ada berapa anggota di sini? Sebelum saya bahaskan tentang apa itu basuh dan mengusap, ada 2 perintah. Yang pertama membasuh dan juga mengusap. Berapa anggota yang mesti dibasuh dan diusap di sini? 4. Muka, tangan, kepala, dan juga kaki. Ini yang dimaksudkan dalam definisi wudu, membasuh anggota yang ditentukan. Yakni bukan semua anggota. Dalam hal ini tidak ada dalam wudu kewajiban membasuh dada ke atau membasuh bahu ke. Yang disebutkan dalam Quran hanya 4. Biniyatin makhsusah, dengan niat yang ditentukan, karena niat itu adalah yang membezakan antara antara perbuatan berwudu itu adakah untuk berwudu atau perbuatan berwudu untuk basuh muka saja. Yakni nak kasih segar kita punya muka. Apa bezanya orang melakukan wudu atau mandi, antara mandi sunat dan mandi wajib, atau mandi adat, mandi biasa? Yang membezakan adalah niat. Orang basuh muka, apa tujuannya basuh muka dan basuh tangan? Nak kasih basah tangan saja ataupun untuk berwudu? Apakah yang membezakan? Niat. Maka dengan demikian wudu itu membasuh anggota yang ditentukan, tentunya di sini membasuh dan mengusap dengan niat yang ditentukan. Niatnya wudunya itu mesti diniatkan, dan yang ketiga adalah dengan cara yang ditentukan. Idzan, kembali kepada apa yang saya sebutkan tadi berkenaan dengan perintah Allah dalam Quran membasuh dan mengusap. Membasuh dan mengusap. Apa perbezaan membasuh dan mengusap? Membasuh itu adalah mesti ada air yang mengalir pada anggota yang dibasuh. Adapun mengusap tidak mesti ada air yang mengalir pada anggota yang diusap. Itu perbezaan antara kalimat membasuh dan mengusap. Faham? Ini perbezaan 2, basuh dan usap. Kemudian yang kedua adalah berkenaan dengan perintah Allah dalam Al-Quran ini yang mengusap itu pada kepala dan kaki. Yakni setelahnya itu wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Basuh atau usaplah kepala dan kedua kaki kamu sampai kepada buku lali. Kalimat bi dulu. Bi, wamsahu bi ru'usikum. Ya, wamsahu bi ru'usikum. Apa arti bi dalam ayat ini? Kalimat bi mempunyai lebih daripada satu makna. Yang pertama mempunyai makna dengan. Dan yang kedua mempunyai makna sebagian. Makna yang ketiga mempunyai makna separuh. Kalau sebahagian, dia belum tentu separuh. Tapi kalau separuh setengah, dah memang mesti separuh, tak cukup sebagian. Al-Imam Syafi'i memahami bi pada kalimat biru usikum itu artinya sebahagian. Kalau diartikan sebahagian, berarti rambut yang wajib untuk diusap minimum adalah 3 helai rambut. Disebabkan kalau diartikan sebahagian, maknanya plural, jamak. Aqallul jam'i thalatha. Jumlah yang minimum untuk jumlah plural itu 3 ke atas. Maka Imam Syafi'i memahami bi di situ
adalah sebahagian dimaksudkan itu minimum 3. Kurang daripada 3, tak sah basuh atau mengusap kepada rambutnya. Susah pun nak dibayangkan orang nak usap 1 helai atau 2 helai rambut, akan nak diambil macam-macam ni ya. Tapi intinya nak memahami huruf ba pada bahasa Arab itu dengan pelbagai maknanya. Al-Imam Malik mengatakan bi itu separuh. Dalam hal ini, madhab Al-Imam Malik mengatakan kalau orang berwudu nak mengusap kepala, tak sah kalau tak sampai separuh daripada kepala yang diusap. Kalau 3 helai atau sebahagian di sini saja, mengikut Imam Malik tidak sah. Disebabkan memahami bi pada biru usukum itu artinya separuh. Jadi di sini ayatnya sama, yang berbeza adalah pemahaman. Dalam hal ini kita tidak boleh mengatakan yang paling betul madhab Imam Syafi'i, Imam Malik salah. Tak juga. Tak boleh juga nak dikatakan madhab Imam Malik paling betul, Imam Syafi'i salah. Tidak, sebab masing-masing berusaha untuk memahami kepada maksud huruf B yang kedua-duanya mempunyai sesuai untuk diartikan sebahagian atau sesuai diartikan untuk sebagai separuh. Ini makna B pada huruf biru'usikum. Kemudian perintah dalam ayat ini, wamsahu biru'usikum wa arjulakum, wamsahu biru'usikum wa arjulikum. Dua-dua ada. Kenapa disebutkan wa arjulakum dan ada bacaan wa arjulikum? Dan adakah yang dimaksudkan kaki itu yang diletakkan setelah kepala itu diusap ataupun dibasuh? Sementara kalau kita tengok rukun wudu kita dalam Syafi'i, membasuh kedua kaki sampai buku lali. Bahkan dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, wailun lil aqabi minan nar. Celaka orang yang dia tidak membasuh kakinya sampai kepada bahagian tumitnya, yakni dengan ancaman api neraka, kata Nabi SAW. Sebab melihat kepada beberapa orang yang dia kurang mengambil perhatian di dalam berwudu dan tidak membasuh kaki sampai kepada bahagian belakang buku lalinya ataupun tidak sampai kepada tumitnya. Sementara perintah di sini beriringan antara kepala dengan kaki dalam bentuk perintah diusap. Adakah kaki itu diusap? Dalam madhab kita Imam Syafi'i mengatakan tidak, dan jumhur madhab mengatakan kaki tak boleh diusap kecuali berada dalam keadaan memakai khuf, yakni kasut yang lembut yang dipakai kalau musim sejuk biasanya. Tapi bila mana berwudu biasa, kaki mesti dibasuh sesuai dengan hadis Nabi SAW, dan praktikal yang dilakukan oleh Rasulullah adalah membasuh kepada kaki. Lalu apakah relevannya kaki diletakkan oleh Allah setelah kepala yang diperintahkan diusap? Sementara kaki wajib untuk dibasuh. Kenapa tak diletakkan bersamaan dengan muka dan juga tangan? Yang kedua anggota ini wajib dibasuh, yakni basuhlah muka kamu, tangan kamu dan kaki kamu. Lepas tu usaplah kepala kamu. Karena ketiga-tiga anggota itu adalah yang wajib dibasuh. Seakan-akan secara zahirnya kaki diletakkan di sebelah kepala, yang kepala diperintahkan untuk diusap, seakan-akan kaki itu diusap juga sama dengan kepala. Jawabannya adalah Allah Subhanahu wa taala menghendaki dalam wudu itu tartib. Menghendaki dalam wudu tartib. Apakah tartib itu? Yakni tidak mendahului anggota yang kedua sebelum dilakukan anggota yang sebelumnya. Oleh karena dalam wudu tartibnya mula dengan wajah, tangan, kepala dan kaki. Kaki berada di las setelah kepala. Kalau diletakkan kaki itu sebelum daripada kepala, maka dalam hal ini tidak menepati kepada tartib yang dikehendaki oleh syarak, yang diletakkan oleh Allah kaki yang las. Maka kaki diletakkan di las disebabkan Allah menghendaki tartib dalam wudu. Dan daripada manakah kita boleh tahu kalau kaki itu wajib untuk dibasuh sementara diletakkan setelah kepala?
daripada praktikal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menafsirkan maksud daripada perbuatan wudu dalam Al-Quran melalui perbuatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Kalau bacaan kaki itu dibaca wa arjula, baris atas pada huruf lam, itu sama dengan dalil yang kedua. Kalau kaki wajib untuk dibasuh ya, sama dengan wujuhakum, hanya baris atas. Kemudian wa aidiyakum, iyanya pun baris atas. Coba ikut dengan saya. Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum, hanya baris apa? Baris atas, itu wajah. Kemudian wa aidiyakum, iyanya menunjukkan tangan, baris apa? Baris atas, mansub. Allah dalam hukum nahwu itu sana explain susah nama. Jadi maf'ul bihi. Kemudian wamsahu biru'u si. Sinya baris apa? Baris bawah sebab ada huruf ba. Bi ru'u si kom. Masa sebut kaki wa arju la kom. Sepatutnya kalau dia wa arjulakum dekat biru'usikum tu wa arjulikum. Biru'usi wa arjuli. Sama. Tadi wujuha aidiya. Sama juga. Tapi ini yang sepatutnya sama dengan baris bawah, dia baris atas pula. Menunjukkan yang kaki itu sama dengan muka, sama juga dengan tangan. Mesti dibasuh. Orang pula kata, tak, tapi ada bacaan yang lain yang mesti dibaca wa arjuli juga. Wamsahu biru'usikum wa arjulikum. Itu bacaan, kena usaplah itu. Ya kan? Biru'usi, usaplah kepala. Wa arjuli, sama dengan si tadi. Kena usap juga kalau macam tu. Naam, jawabannya betul. Kena mesti diusap. Tapi yang diusap kalau pakai kasut. Batu khuf. Bukan kalau kakinya kaki ayam. Kalau tak pakai kasut, kena siram, kena basuh. Tapi kalau pakai sepatu khuf, barulah diusap. Tengok ayat itu, sama semua, tak ada perubahan. Tapi luasnya makna yang diambil makna oleh para al-fuqaha, perbezaan baris atas bawah itu menimbulkan sekian banyak hukum yang berbeza. Faham dong? Jadi, kalau melihat kepada satu pemahaman akan satu ayat ataupun satu hadis, jangan dibatasi pemahaman kita tentang ayat atau hadis itu satu-satunya maksud. Tidak. Mungkin ada orang paham maksud lain yang berbeza dengan apa yang kita fahami. Pemahaman beragam. Ayatnya sama, hadisnya pun juga sama. Ini menunjukkan bagaimana kehebatan firman Allah dan kehebatan hadis Rasulullah. Walaupun ayatnya sama, tapi yang punya pemahaman adalah berbagai macam. Saya ingat dalam bab yang dulu saya pernah membahaskan tentang bagaimana kehebatan pemahaman itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dikehendaki, yang terkadang orang paham satu benda tak difahami oleh orang lain. Nabi berkhutbah, kata baginda Rasulullah SAW, seorang hamba diberi pilihan oleh Allah antara akhirat dan dia atau dunia, maka dia memilih kepada akhirat. Sahabat semuanya dengar. Sayyidina Abu Bakar menangis. Kata mereka yang lain, apa benda Sayyidina Abu Bakar menangis ini? Orang Nabi hanya bercakap seorang hamba diberi pilihan antara akhirat dengan dunia. Hamba itu pilih akhirat. Benda yang wajar sebagai hamba mukmin pilih akhirat. Secara general macam tu. Abu Bakar paham lain pemahaman. Sayyidina Abu Bakar punya pemahaman, hamba yang diberi pilihan untuk pilih akhirat atau dunia itu Rasulullah. Kalau pilih akhirat maknanya dia akan tinggalkan kita. Yang lain tak paham. Yang paham Sayyidina Abu Bakar, ayatnya sama diucap oleh Nabi. Yang beza apa? Al-fahmu, pemahaman.
Idzan pemahaman ini adalah pemberian yang diberikan oleh Allah kepada sesiapa yang dikehendaki, tapi tidak dapat dibatasi. Apa yang kita paham itu adalah maksud satu-satunya kepada ayat ataupun nas. Hadza berkenaan dengan masalah al-wudu yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim. Hukum daripada al-wudu. Apakah hukum wudu? Hukum wudu pada dasarnya adalah sunnah. Hukum wudu sunnah. Akan menjadi wajib bila mana kita melakukan perkara yang wajib. Akan menjadi wajib bila mana kita melakukan perkara yang wajib. Sunnahnya wudu, baik kita melakukan perkara yang wajib, sunnahnya wudu, baik kita untuk ibadah atau tidak ibadah, tetap wudu itu disunnahkan. Kita akan sampai kepada bab nanti kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa menjaga bersuci walaupun bukan untuk salat, tapi menjaga tetap berada dalam keadaan al-wudu. Akan menjadi wajib wudu itu bila mana melakukan yang wajib, seperti salat, seperti tawaf, seperti ingin memegang Al-Qur'anul Karim. La yamassul Qur'an illa tahir. Tidak boleh menyentuh kepada Al-Quran kecuali berada dalam keadaan suci. Sunnahnya wudu digalakkan sunnahkannya seperti tidur umpamanya disunahkan untuk berwudu. Hadir majelis ta'lim seperti ini umpamanya. I'tikaf disunahkan untuk berwudu. Kalau tidak ada apa-apa, nak pergi kerja, nak pergi melancong umpamanya, tak ada apa nak dibuat, benda yang biasa yang harus. Adakah perlu untuk apakah hukum berwudu ketika melakukan perkara-perkara sedemikian? Asal daripada wudunya itu adalah atau perbuatan wudu itu sudah merupakan satu ibadah, maka berwudu atau bersuci dalam setiap keadaan adalah perkara yang amat digalakkan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, baginda bersabda mendengar suara kaki langkah Bilal berada di hadapan Rasulullah. Kata baginda Rasulullah ketika kembali ke bumi bertanya, "Ya Bilal, aku dengar langkah kaki engkau di syurga, apa kamu buat?" Kata Bilal mengatakan, "Ya Rasulullah, aku tidak batal air sembahyang kecuali aku ambil air sembahyang dan aku salat 2 rakaat sunnatul wudu." Yakni sentiasa menjaga dalam keadaan wudu. Innallaha yuhibbut tawabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah itu suka kepada orang yang suka bertaubat dan suka bersuci, yakni sentiasa berada dalam keadaan at-tahara. Biasakan diri kita berada dalam keadaan wudu, nak pergi kerja wudu, nak pergi walhasil keluar daripada bilik air usahakan wudu. Tapi dengan wudu itu tak perlu merasa takut untuk jangan merasa kalau berwudu takut batal, sehingga kita, khususnya kalau suami istri, jangan pegang aku tengah dalam keadaan wudu, jadi bergaduh di rumah nanti. Biasa saja, wudu biasakan dalam keadaan bersuci dan tidak merasa ganjil untuk mengelak daripada terbatalnya air sembahyang. Taib, dalam hadis ini disebutkan oleh seorang sahabat Nabi bernama Abdullah ibn Yazid al-Ansari radhiyallahu anhu, katanya dia mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang seseorang yang berada dalam keadaan salat lalu dia ragu-ragu, seakan-akan ada angin yang keluar. Dalam hadis ini diceritakan tentang hukum keraguan-raguan. Hukum ragu-ragu ini ada beberapa peringkat. Yang namanya al-khayal atau al-wahm, ragu-ragu di bawah 50%. Yang namanya ragu-ragu dhan itu 50-50. Yang kalau lebih daripada itu namanya sudah al-yaqin, lebih kepada keyakinan. Dalam kaidah dikatakan al-yaqin la yuzalu bisyakki. Keyakinan itu tidak boleh ditolak dengan keraguan-raguan. Yakni kalau dah yakin, maka tunaikan apa yang diyakinkan oleh orang itu. Di dalam hal ini berbicara tentang masalah hukum yakin dan hukum zan, prasangka, keraguan-raguan.
Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, "In yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a." Sesungguhnya zan itu la yughni minal haqqi syai'a, tidak boleh memberikan makna yang benar sedikit pun, yakni tak boleh untuk bersandar kepada zan yang zan itu adalah zan yang di bawah 50% tadi. Tetapi zan yang lebih daripada itu, yang menghampiri kepada al-yaqin, maka ianya adalah menjadi satu perkara yang dijadikan sandaran, sebagaimana dalam hadis tadi atau dalam kaidah tadi, al-yaqin la yuzalu bisyak. Keyakinan itu tak boleh dilawan, ditolak dengan keraguan-raguan. Walihada dalam hadis Nabi SAW ketika menceritakan tentang orang yang ragu-ragu, salat 3 ke atau 4. Ya kan? Kan disuruh di situ mengambil yang yakin. Mengambil yang yakin. Keyakinan yang dimaksudkan di sini adalah bukan keyakinan yang dia tahu persis. Maknanya kalau orang ragu-ragu 3 dan 4. Kemudian, ini adalah yang ketiga. Tahunya yang ketiga dengan 100% tak ada keraguan lagi. Ini yakin yang mutlak. Ini memang tidak dikatakan sudah yakin yang tidak ada sama sekali keraguan-raguan. Tapi kalau melihat antara 3 dan 4 tadi, dia lebih yakin, tapi bukan 100%. Kalau ini yang ketiga, maka ini yang dimaksudkan yang disuruh oleh Nabi SAW untuk meninggalkan yang ragu, diambil kepada yang yakin tadi, walaupun tidak sampai kepada 100%. Ini semua adalah merupakan daripada perbuatan hati. Sejauh mana kita meyakini perbuatan yang kita lakukan itu ragu-ragu 50-50, atau ragu-ragu lebih kepada kurang, atau ragu-ragu kepada yang sudah sampai kepada menghampiri kepada keyakinan. Yang menghampiri kepada keyakinan ambil, yang menghampiri keyakinan walaupun bukan 100%. Tapi kalau 50-50 baru kita ambil yang sedikit. 3 ke atau 4. Kalau sama antara yakinnya dengan ragu-ragunya seimbang macam tu, ambil yang paling sedikit. Yang paling sedikit kalau 3 dengan 4 ambil 3. Ya kan? Kalau 2 dengan 3, antara 2 dengan 1 kita ambil 1. Kalau 4 dengan 5 kita ambil, memanglah kena ambil 4, tak ada katakan tak ada solat yang 5 rakaat pula. Faham tu? Maka dalam hal ini antara keraguan-raguan dan juga keyakinan, ya. Baginda Rasulullah kalau antara 3 dengan 4 ambil yang yakin. Bila mana tidak ambil yang sedikit. Taib. Orang yang ragu-ragu ketika dalam salat, buang angin atau tidak, maka kata baginda Rasulullah, jangan keluar daripada salatnya, yakni jangan membatalkan. Sehingga dengar suara ataupun mendapatkan menghidu bau. Kalau salah satu daripada keduanya itu dapat dikesan oleh orang yang ragu-ragu, barulah di situ dia perlu untuk atau wajib keluar daripada salatnya. Bila mana dirinya menyadari akan 2 perkara itu ada. Angin, bila mana ianya terasa di dalam, ada bunyi, tapi di dalam, tak sampai keluar. Ini pun juga tidak termasuk daripada perkara yang membatalkan. Terkadang perut ini macam-macam dia punya style. Kalau ada something yang tak kena tapi bunyinya di dalam, tak sampai keluar, maka dalam hal ini tidak dikatakan membatalkan al-wudu. Ya. Hanya Imam Malik mempunyai pandangan yang berbeza. Imam Malik berkata, kalau keraguan-raguan itu di luar salat, yakni lepas wudu, lepas itu macam ada angin keluar. Tapi dia tak dengar bau, dia tak dengar, ada pun tak terasa. Tak ada suara, tak ada bau. Tapi macam keluar, ragu-ragu. Imam Malik mengatakan, kalau masih berada dalam keadaan selepas berwudu sebelum masuk salat, dia kena pergi wudu balik. Tapi kalau sudah berada dalam keadaan salat, tak perlu untuk
membatalkan solatnya bergantung kepada, berdasarkan kepada hadis Nabi SAW dalam hadis Bukhari ini. Dalam hal ini Nabi menyebutkan untuk jangan membatalkan kalau berada di dalam salat. Imam Malik mengatakan kalau di luar salat perlu untuk mengambil wudhu disebabkan oleh kerana mudah baginya untuk berwudhu dan lebih yakin masuk ke dalam salat dalam keadaan wudhunya itu sudah diperbaharui berbandingkan kepada kalau tidak berwudhu sementara dia berpeluang sebelum salat untuk patah balik berwudhu sementara dah salat dia tak boleh bergerak ke mana-mana. Maka dalam hal ini madhab al-Imam Syafi'i mengatakan kalau ragu-ragu sebelum salat akan adanya angin yang keluar membatalkan wudhu, otomatik kena mesti membatalkan salat juga. Tak boleh diasingkan antara wudhu dengan salat sementara kedua-duanya terkait. Maka dalam hal ini tak boleh macam double standard macam ni, tak seimbang. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i tak. Kalau selagi tidak membatalkan dalam salat, ragu-ragu selepas berwudhu pun juga tidak membatalkan kepada al-wudhu. Mengikut mazhab al-Imam Syafi'i. Faham Tom? Gerak.